صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. This month is amazing Ramadan. مرحبا يا رمضان. رمضان تلاتي با سبوة كان بحاجة من ينبوك منانجا شربك بنت سرقا بقيا من جارانكا menjaga hati membersihkan diri amazing Ramadan ya Ramadan amazing Ramadan ya Ramadan bulan penuh berkah oh Ramadan so amazing sebulan berpuasa jalankan perintahnya berlipat pahalanya benar wajib hukumnya bagi yang beriman Ramadan penuh berkah mari kita berlomba-lomba Ramadan ini saling rangkul bermaafan menjaga hati membersihkan diri amazing Ramadan sambutlah sambut penuh dengan cinta sukacita semoga limpahan berkah liputi kita rendahkan hati dekatkan diri hampiri cahaya ilahi berbahagia kawan sebagai insan yang fitri ya yakinlah rahmatnya sepanjang waktu hadir cross holy man is here Allah mercy is near amazing Ramadan ya Ramadan amazing Ramadan ya Ramadan bulan penuh berkah oh Ramadan so amazing Ramadan amazing Ramadan ya Ramadan amazing Ramadan ya Ramadan bulan Shoo-doo-doo-bop-ba-da-bop-bop.